Dan kata dia menurunkan hujan dari langit dengan sebab hujan tumbuh tanam meh jadi rezeki kamu. Ya. Wa anzala minas sama, Allah menurunkan daripada langit ma'an aka'a hujan. Fa akhraja bihi, maka Allah mengeluarkan sebab air hujan tu minas samara, daripada buah-buahan yang lain duria rambut manggis seto dan lain-lain buah. Tengok tu minas samara apa tu, rizqallakum, jadi rezeki kamu. Tu rezeki makanan zuhir. Begitu juga bila terduduk dengan majlis ilmu, rezeki ilmu ni rezeki roh. Rezeki roh. Tu dia. Apa kita minta? Allahumma rzuqna ilman nafi'a. Ya Allah, rezeki ulang beri ulamukan kami ilmu yang manfaat. Tu rezeki. Sebab tu kita jadi kira rezeki jasad saja. Itu. Baiklah. Kata lagi nasihat daripada itu lagi. Katanya, kerana Allah menghidup ia akan hati yang mati itu dengan nur hikmah. Seperti dihidup akan bumi yang mati dengan titik hujan. Masya Allah. Lagi.